Khabar yang selama ini ditunggu-tunggu akhirnya mula berlega dalam dunia bola sepak Malaysia apabila timbul laporan bahawa FIFA dikatakan telah mengakui kesilapan mereka berhubung isu pemain warisan dan bersedia untuk membetulkan keputusan terdahulu. Berita ini mencetuskan gelombang emosi dalam kalangan penyokong Harimau Malaya yang sekian lama memendam rasa kecewa, marah dan tidak puas hati terhadap cara Malaysia diperlakukan. Persoalan paling besar kini bermain di fikiran semua pihak ialah sama ada tujuh pemain warisan Malaysia akhirnya boleh beraksi dalam perlawanan penting menentang Laos, sekaligus menamatkan episod hitam yang membelenggu bola sepak negara. Isu pemain warisan ini bukanlah perkara kecil. Ia telah berlarutan selama berbulan-bulan dan memberi kesan mendalam bukan sahaja kepada prestasi pasukan kebangsaan, tetapi juga kepada imej bola sepak Malaysia di mata dunia. Tujuh pemain yang terlibat sebelum ini telah melalui proses dokumentasi yang panjang dan rumit. Mereka mengemukakan bukti pertalian darah, salasilah keluarga, sijil kelahiran dan pengesahan rasmi daripada pihak berkuasa berkaitan. Semua proses ini dilakukan mengikut garis panduan yang ditetapkan oleh FIFA sendiri, namun keputusan yang diumumkan kemudiannya seolah-olah menafikan segala usaha tersebut. Apabila FIFA sebelum ini mengambil pendirian yang meragukan status pemain-pemain ini, Malaysia dilihat seolah-olah dihukum tanpa diberi peluang mempertahankan diri sepenuhnya. Keadaan ini menimbulkan persoalan besar tentang ketelusan dan keadilan dalam sistem bola sepak antarabangsa. Ramai penyokong beranggapan bahawa negara kecil seperti Malaysia sering menjadi mangsa kepada keputusan yang dibuat secara tergesa-gesa sedangkan negara-negara besar diberi ruang yang lebih luas untuk berunding dan membela diri. Kini, dengan munculnya laporan bahawa FIFA mungkin mengakui kesilapan dan bersedia untuk membetulkan keadaan, harapan kembali menyala. Walaupun belum ada kenyataan rasmi yang benar-benar mengesahkan permohonan maaf terbuka, isyarat perubahan ini sudah cukup untuk membuatkan peminat kembali tersenyum. Bagi Malaysia, ini bukan sekadar soal membenarkan pemain beraksi, tetapi soal maruah negara yang selama ini dirasakan dipijak. Bagi tujuh pemain warisan tersebut, perkembangan ini membawa makna yang sangat besar. Mereka bukan sahaja berjuang untuk mendapatkan tempat dalam skuad kebangsaan tetapi juga berjuang mempertahankan identiti dan kredibiliti diri. Sepanjang tempoh kontroversi ini, mereka terpaksa berdepan tekanan mental yang luar biasa. Ada yang dilabel tidak layak, ada yang dituduh memanipulasi sistem dan ada juga yang menjadi sasaran kecaman di media sosial. Semua ini berlaku sedangkan mereka hanya mengikut prosedur yang ditetapkan. Kemungkinan untuk beraksi menentang Laos kini dilihat sebagai peluang untuk menebus segala tuhmahan. Perlawanan ini bukan lagi sekadar aksi kelayakan biasa, tetapi simbol kebangkitan selepas tempoh penuh ketidakadilan. Kehadiran tujuh pemain warisan ini berpotensi mengubah dinamik harimau Malaya secara keseluruhan. Dari segi kualiti permainan, mereka mampu menambah variasi, kelajuan dan kreativiti dalam skuad. Dari segi mentaliti pula, kehadiran mereka memberi isyarat bahawa Malaysia tidak lagi mahu tunduk tanpa melawan. Jurulatih pasukan kebangsaan pastinya melihat perkembangan ini sebagai suntikan semangat besar. Selama ini, perancangan taktikal terpaksa diubah dan disesuaikan akibat kekangan pemain. Jika tujuh pemain warisan ini dibenarkan beraksi, pilihan jurulatih menjadi lebih luas dan fleksibel. Ini membolehkan pasukan turun dengan formasi terbaik, bukan sekadar formasi yang terpaksa dipilih kerana kekangan di luar padang. Peminat pula berada dalam keadaan bercampur baur. Ada yang terlalu gembira dan sudah mula membayangkan kemenangan besar menentang Laos. Ada juga yang lebih berhati-hati, memilih untuk menunggu pengesahan rasmi sebelum benar-benar meraikan. Sikap ini boleh difahami kerana pengalaman lalu mengajar mereka bahawa harapan yang terlalu tinggi boleh berakhir dengan kekecewaan. Namun begitu, satu perkara jelas, semangat penyokong kembali hidup. FAM turut berada dalam situasi yang berbeza jika laporan ini menjadi kenyataan. Selama ini, badan induk bola sepak negara itu menerima kritikan bertubi-tubi, dituduh gagal mempertahankan kepentingan pemain dan negara. Dengan kemungkinan FIFA mengakui kesilapan, persepsi terhadap FAM sedikit demi sedikit mula berubah. Ramai mula menyedari bahawa FAM sebenarnya telah menjalankan tanggungjawab mereka tetapi terperangkap dalam sistem antarabangsa yang kompleks dan kadang kala tidak adil. Pelawanan menentang Laos kini membawa dimensi emosi yang jauh lebih mendalam. Ia bukan hanya tentang tiga mata tetapi tentang pembuktian. Pembuktian bahawa Malaysia tidak bersalah. Pembuktian bahawa tujuh pemain warisan ini layak berada di pentas antarabangsa. Pembuktian bahawa Harimau Malaya masih mempunyai maruah dan harga diri. Setiap minit perlawanan nanti akan syarat dengan makna, bukan sahaja untuk pemain di atas padang, tetapi juga untuk jutaan penyokong di luar stadium. Namun begitu, persoalan tentang permohonan maaf FIFA masih menjadi tanda tanya besar. Dalam dunia bola sepak antarabangsa, pengakuan kesilapan secara terbuka jarang berlaku. Badan induk seperti FIFA lazimnya memilih untuk membetulkan keputusan tanpa mengeluarkan kenyataan maaf yang jelas. Jika ini yang berlaku, ia tetap dianggap satu kemenangan praktikal buat Malaysia, walaupun dari sudut moral, ramai yang berharap FIFA tampil lebih berani dan telus. Sekiranya tujuh pemain warisan ini benar-benar diturunkan menentang Laos, tekanan ke atas mereka juga akan berganda. Mereka bukan sahaja bermain untuk menang, tetapi bermain untuk membuktikan bahawa keputusan membenarkan mereka beraksi adalah tepat setiap kesilapan kecil mungkin akan diperbesar, setiap aksi cemerlang pula akan dijadikan bukti bahawa Malaysia selama ini telah dizalimi. Beban ini berat, tetapi dalam masa yang sama ia boleh menjadi motivasi luar biasa. Isu ini juga membuka perbincangan lebih luas tentang masa depan bola sepak Malaysia. Pengalaman pahit ini seharusnya dijadikan pengajaran untuk memperkukuh sistem dokumentasi, komunikasi antarabangsa dan strategi diplomasi sukan. Malaysia tidak boleh terus berada dalam posisi defensif. Negara ini perlu lebih bersedia, lebih tegas dan lebih proaktif dalam mempertahankan kepentingan sendiri di peringkat global. Jika benar FIFA telah mengakui kesilapan walaupun secara tidak langsung, ia menjadi isyarat bahawa suara Malaysia akhirnya didengari. Ini memberi harapan bahawa bola sepak negara tidak lagi akan dipandang rendah. Ia juga memberi mesej kepada pemain muda bahawa perjuangan mereka tidak sia-sia dan bahawa kebenaran masih mempunyai tempat dalam dunia yang sering dikuasai oleh politik dan kuasa. Akhirnya, sama ada FIFA benar-benar memohon maaf secara rasmi atau sekadar membetulkan keputusan, fokus utama kini adalah masa depan Harimau Malaya. Pasukan ini perlu bergerak ke hadapan tanpa terus dibelenggu kontroversi. Jika tujuh pemain warisan ini dapat beraksi menentang Laos, ia bukan sahaja menguatkan skuad tetapi menguatkan semangat seluruh negara. Ia menjadi simbol bahawa selepas gelap pasti ada cahaya dan bagi bola sepak Malaysia, cahaya itu kini kelihatan semakin hampir.